Saya memahami keperluan saudara-saudari yang menggunakan pengangkutan awam untuk keluar bekerja dan melakukan aktiviti-aktiviti lain. Dan bagi meringankan beban kos pengangkutan, kerajaan akan memperkenalkan program My30 di mana pengguna hanya perlu membayar RM30 sahaja sebulan, iaitu RM1 sehari, untuk menikmati pas perjalanan tanpa had bagi pengangkutan awam di bawah selian Pasarana di Lembah Kelang. Dan inisiatif ini juga terbuka pada semua warga negara dan akan berkuat kuasa mulai 15 Jun hingga hujung 2020. Saya ingin mengingatkan saudara-saudari supaya mematuhi SOP dan mengamalkan penjarakan sosial ketika menggunakan pengangkutan awam.